أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita mulakan pengajian kita dengan kita membaca suratul Fatihah dan kita hadiahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kita niatkan dengan pembacaan surah Fatihah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua kesalahan-kesalahan kita dan menerima semua amal ibadah kita dan masukkan kita dalam golongan orang-orang yang senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kedua orang tua kita dan guru-guru kita dan merahmati kita pada bulan Syaban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat penyakit COVID-19 yang sedang melanda dunia ini dengan berkat para alim ulama, dengan berkat pengajian kita ini, dan juga kita hadiahkan Fatihah kepada pengarang kitab kita ini Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dan juga kita hadiahkan Fatihah kepada guru kepada pengarang kitab kita ini, iaitu Sayyidul Imam Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan usia Habib Zain, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa berkatkan kehidupan kita, berkatkan rezeki kita, berkatkan rumah tangga kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa melindungi melindungi anak-anak keturunan cucu cicit kita insya-Allah, dan melindungi semua umat Islam di mana jua mereka berada, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi Masjidil Haram, melindungi Masjidil Aqsa, melindungi Masjid Nabawi, dan melindungi kota Tarim, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha, wa ala man nawa aslafuna salih, wa ala man nawa syekhuna wa murabbina Sayyid al-Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita sambung pengajian kitab kita yang mana pada semalam hari kita telah sama-sama membicarakan berkenaan tentang perkara-perkara yang makruh di dalam kita berpuasa. Maka pada hari ini pula kita akan apa? Kita akan membincangkan tentang perkara-perkara yang apa? Perkara-perkara yang membatalkan, para jemaah sekalian ya, perkara-perkara yang membatalkan puasa. Ya, perkara-perkara yang membatalkan puasa. Baik. Diperjelaskan para jemaah yang dirahmati Allah. perkara-perkara ataupun hal-hal
yang dapat membatalkan puasa kita ini terbagi kepada dua bahagian. Satu bahagian diperjelaskan hal-hal yang dapat membatalkan puasa dan tidak membatalkan puasa itu sendiri. Baik. Berdasarkan hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud radhiyallahu an, kam min sa'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Di dalam Musnad Imam Ahmad. Dan diperjelaskan lagi, a'ifus siyam fa inna siyam laisa min at-ta'am wala min asy-syarab walakin as-siyam min al-ma'asi. Apa maksudnya? Kamin, berapa banyak orang-orang yang menjalankan ibadah puasa namun tidak mendapatkan apa-apa kecuali rasa lapar dan rasa dahaga, rasa haus. Ya. Dan diperjelaskan juga, muliakanlah ibadah puasa, sesungguhnya puasa bukan hanya dengan tidak makan dan tidak minum, akan tetapi puasa adalah menahan diri dari maksiat. Ya, dari melakukan maksiat. Puasa pun apa? Menahan diri daripada melakukan maksiat. Banyak ya orang-orang kadang-kala kita terlupa berkenaan tentang maksiat ini para jemaah sekalian. Kadang-kala kita terbawa-bawa dengan hawa nafsu. Maka di dalam kita berpuasa inilah dia diajarkan kita agar supaya kita apa? Kita banyak-banyak apa? Satu, banyak-banyak kita bersabar di dalam kita berpuasa. Ya, sebab orang yang berpuasa ni, maklumlah para jemaah sekalian, ya, kalau sudah dalam keadaan lapar, siapa tak marah? Kalau dalam keadaan haus, siapa tak marah? Semua dah marah. Tapi ini kita dalam ibadah Ramadan, ibadah puasa, maka kita perlu latih diri kita agar supaya diri kita tidak terbawa-bawa dengan apa? Dengan godaan hawa nafsu, ya, dengan godaan-godaan yang mana boleh merosakkan amal ibadah puasa kita. Ini kita kena hati-hati para jemaah sekalian, ya. Hati-hati, kadang-kala kita dalam keadaan puasa kita lupa, tahu-tahu keluar perkataan-perkataan yang tidak sewajarnya keluar dari mulut orang yang berpuasa, ya. Seharusnya tak perlu, tapi kadang-kadang kita tu apa? Kita lupa. Tu dia. Maka sebab itu kita kena berhati-hati. Dan diperjelaskan lagi, ya, salah satu perkara-perkara yang boleh apa? Yang boleh merosakkan ibadah puasa kita. Di sini pengarang kitab ini mendatangkan satu perkara, ya. Apa dia? Iaitu yang disebut dengan ghibah. Ghibah ni apa? Mengumpat. Dalam bahasa Melayu, bahasa sekarang, membawang. Tu dia. Lagi satu, namimah. Namimah tu apa? Mengadu domba. Ya. Lagi satu, kizib katanya. Kizib tu apa? Menipu ataupun membohong. Atau maksiat-maksiat yang lain. Jadi pengarang kitab ni beliau mendatangkan beberapa perkara-perkara maksiat, dijelaskan bagaimana hukumnya. Ya, apakah dapat membatalkan puasa atau hanya sekadar membatalkan pahala puasa sahaja? Ini dia. Jawapannya, terdapat perbezaan pendapat sebagaimana berikut. Yang pertama, menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu an, dapat membatalkan pahala puasa dan tidak membatalkan puasa itu sendiri. Tapi rugilah para jemaah sekalian. Ya, apa dia? Kenapa pula rugi, Ustaz? Sebab pahala puasa kita semua gone, habis, kosong para jemaah sekalian. La ilaha illallah. Penat-penat kita puasa, penat-penat susah payah kita puasa, tahu-tahu apa? Kosong puasa kita. Allahu akbar, pahala kita. Ya. Kedua pula, menurut pendapat Imam Al-Auza'i radhiyallahu an, ya,
memperjelaskan dapat membatalkan pahala puasa dan membatalkan puasa itu sendiri. Ni dia. Imam Auza'i berpendapat dua-dua sekali. Pahala hilang, puasa membatal. Yang ketiga pula, menurut pendapat Imam Al-Adhru'i, memperjelaskan terkena dosa ribah akan tetapi tetap mendapat pahala puasa dan tidak membatalkan puasa itu sendiri. Jadi bagaimana para jemaah sekalian? Keputusannya ni, mana satu yang bagus ni? Bagusnya ialah kita ni bila dalam keadaan puasa, jaga diri kita. Jangan sampai kita terbawa-bawa dengan perkara-perkara yang tak betul. Ya, sampai kita bagaimana? Sampai kita Sampai kita bercakap pun dengan percakapan yang bohong. Ya, bila kita kan senang cakap, penat tau para jemaah sekalian. Awak ibadah tapi lepas tu ibadah awak tu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pahalanya kosong. Maka rugi ni para jemaah sekalian. Sangat-sangat rugi kita. Kalau boleh kita tak mau macam gini. Kalau boleh kita nak macam mana para jemaah sekalian? Kalau boleh kita nak puasa kita sempurna, zahir dan batin. Dan kalau boleh kita tak nak puasa secara zahir, secara batin pun kita puasa. Macam mana puasa secara batin, Ustaz? Puasa secara batin ialah mata puasa, hidung puasa, telinga puasa, mulut puasa, kaki puasa, badan puasa, tangan puasa, hati puasa, perut puasa, apa lagi? Maaf kata lagi para jemaah sekalian, kemaluan kita pun puasa. Jadi bagaimana? Kita mau puasa ni zahir dan batin. Kalau boleh dua-dua kita mau para jemaah sekalian. Sangat-sangat rugi kita kalau kita puasa tapi lepas tu kita tak jaga, kita tak jaga ibadah puasa kita. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, diperjelaskan oleh pengarang kitab kita ini hal-hal yang dapat membatalkan pahala puasa dan tidak membatalkan puasa itu sendiri adalah sebagai berikut. Yang pertama dijelaskan tadi, ghibah. Ghibah tu bagaimana? Membicarakan kekurangan orang lain meskipun memang benar keberadaan hal tersebut. Ghibah ni mengumpatlah para jemaah sekalian. Dikasih contoh masalah, jika seseorang dalam keadaan berpuasa membicarakan kekurangan orang lain, mengumpat hal orang lain, maka dia akan mendapat dosa mengumpat. Jika terhapuslah pahala juga terhapuslah pahala puasanya, dan jika ia bertaubat maka terhapus baginya dosa ghibah. Adapun pahala puasa itu sendiri tidak kembali. Di sini juga para jemaah sekalian, di sini juga kalau tidak dinukil dekat sini para jemaah sekalian, diambil daripada kitab Bushra Al-Karim ataupun Bushra Al-Karim. Bushra Al-Karim ni para jemaah sekalian merupakan salah satu daripada, masuklah dapur, masuk. Buka langsir, buka langsir. Kan nampak? Masuk. Okey. Minta maaf para jemaah sekalian, ada advertisement sikit anak saya, minta maaf lah tutup langsir, tutup. Okey dah. Okey. Cakap Assalamualaikum, cakap. Bilang Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Amin. Okey dah, masuk bilik dah. Tak makan macam babah. Okey. Good boy kan? Tadi pipi batik air. Okey, alright dah. Okey. Masuk bilik. Iya. Minta maaf para jemaah sekalian, anak saya nombor 3, Ahmad Tajul Arifin. Baik para jemaah sekalian, diperjelaskan tentang ghibah.
ya, tentang riba. Dinukil daripada kitab Bushral Karim. Kitab Bushral Karim ni merupakan salah satu kitab fikih yang sangat-sangat baik para jemaah sekalian, ya, yang sangat-sangat baik. Kitab Bushral Karim ni dia punya pengarang ni adalah seorang ulama yang sangat-sangat alim para jemaah sekalian, ya. Dan dah ada kitabnya diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, ya, diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Kitab Bushral Karim, ya. Ada pun dekat sini ni. Ni di kitab dia. Diperjelaskan lagi, hukum riba adalah haram. Hukum riba, hukum mengumpat adalah haram. Ya. Hukum mengumpat adalah haram. Dan termasuk dalam kategori apa? Dosa-dosa yang besar, minal kabair, daripada dosa-dosa yang besar. Ini ghibah para jemaah sekalian. Firman Allah Subhanahu wa taala, la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i minal qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an 'alima. Surah An-Nisa. Apa maksudnya para jemaah sekalian? Maksudnya di sini tidak lain dan tidak bukan adalah Allah Subhanahu wa taala tidak menyukai ucapan buruk yang diucapkan dan terus terang, dengan terus terang, kecuali oleh orang yang dianiaya, iaitu dizalimi. Allah Subhanahu wa taala, ya, adapun Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar lagi Maha mengetahui. La yuhibbullahu al-jahra bis-su', ya. Allah Subhanahu wa taala tidak suka orang itu berucap dengan ucapan yang buruk, tapi ucapannya apa? Dia terus terang, dia daring para jemaah sekalian. Illa man, kecuali oleh orang yang dianiaya, dizalimi. Itu dia. Hati-hati para jemaah sekalian. Apa makna ucapan buruk? Diperjelaskan. Para ulama menerangkan, makna ucapan buruk adalah mencela orang, memaki orang, membicarakan keburukan orang lain, menyinggung perasaan seseorang dan sebagainya. Maka kita hati-hati, ya. Hati-hati para jemaah sekalian. Mudah-mudahan Allah selamatkan lidah kita, mudah-mudahan Allah selamatkan ucapan-ucapan kita, dan mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada sifat-sifat yang tidak baik, sifat-sifat yang apa? Yang boleh merosakkan, ya, yang boleh merosakkan amal ibadah puasa kita. Baik. Dalam ayat Al-Quran yang lain pula Allah Subhanahu wa taala bersabda, Allah taala berfirman, minta maaf, ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni itsm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullah innallaha tawwabur rahim. Artinya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ijtanibu, jauhilah kamu semua, katsiran minadh-dhann, daripada mempunyai prasangkaan, daripada mempunyai sangkaan-sangkaan yang kebanyakan mempunyai sangkaan-sangkaan, ya, ataupun jauhkanlah diri kamu wahai orang-orang yang beriman daripada kebanyakan orang yang berprasangka. Orang prasangka ni macam mana para jemaah sekalian? Salah satu keterangan para alim ulama tafsir memperjelaskan, orang yang prasangka ni, orang yang bersangkaan ni, apa dia? Kadang-kala dia tak tahu satu hukum, tapi dia macam tahu. Ya, dia tak faham satu keadaan, tapi dia macam faham. Akhirnya dia pun mungkin gini agaknya, mungkin gini agaknya, mungkin gini agaknya. Dia bukan angan-angan tau para jemaah sekalian, angan-angan lain. Ya, angan-angan lain. Ya, dia
mungkin gini ya, baik urusan agama ataupun urusan dunia. Ada orang, kalau ada kebanyakan orang macam gini, jauhkan diri kita daripada mereka. Ya, orang kalau senang cakap action tahu, tapi tak tahu. Tahu kat pasar banyak bilang. Minta maaf para jemaah sekalian ya. Tak boleh. Ya, jadi kalau ada orang kalau buat macam gini, kita buat apa? Kita jauhkan diri kita daripada mereka. Allah Ta'ala suruh ijtanibu, kata Allah Ta'ala. Inna ba'da dhann ithim, kata Allah Ta'ala. Sesungguhnya sebahagian daripada prasangka itu adalah dosa. Ya. Kalau awak tak tahu, tanya pada orang yang tahu. Jangan angan-angan, jangan pandai-pandai tahu. Tak boleh. Ya. Tak faham tentang ilmu agama, tak faham tentang ilmu tak faham ilmu bahasa Arab, tak faham ilmu Al-Quran, tak faham ilmu hadis, tak faham apa yang dijelaskan oleh para alim ulama fuqaha, ulama fiqh. Tanya kepada yang tahu. Jangan cuba-cuba untuk memahamkan dengan agak-agaknya, ataupun menggunakan akal kita yang yang tak sampai. Tempoh hari para jemaah sekalian, saya tolak, ya, kadang-kala apa dia para jemaah sekalian, ada orang, ya, pernah dulu orang itu nak meniaga, tetapi akhirnya bagaimana? Dia minta saya baca doa. Saya bilang khair insya-Allah. Tahu-tahu dia kasih saya bunga. Saya tanya dia, bunga ni untuk apa? Tabur ustaz dekat kedai. Sebagai apa? Sebagai macam pelaris gitu. Saya bilang minta maaf, saya tak tabur bunga kat kedai. Habis ustaz tabur bunga kat mana? Saya tabur bunga atas kubur. Ya. Tengok para jemaah sekalian ya. Bila saya tanya kenapa awak buat macam gini? Banyak orang buat macam gini ustaz. Ni dia. Tak tahu tapi action tahu. Jadi ginilah para jemaah sekalian. Gitulah dia. Ya. Jadi prasangka ni kata Allah Taala apa? Inna ba'da dhann ithim, kata Allah Taala. Dan sesungguhnya sebahagian daripada prasangka itu adalah dosa. Dan Allah Taala jelaskan lagi apa? Ya. Wala tajassasu, dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain. Memancing kemarahan orang, jangan. Ya. Tak ada hal buat hal, tak ada kerja cari kerja. Jangan, kita tak mau macam gini pak jemaah sekalian ya. Kalau boleh kita jangan buat macam gini, tak bagus. Ya, jangan buat macam gini. Baik. Dan Allah Ta'ala jelaskan lagi apa? Wala yaghtab ba'dukum ba'da, dan janganlah sebahagian dari kamu mengumpat yang lain. Jangan kita ngumpat-ngumpat hal orang. Jangan cakap-cakap tentang hal orang. Hadis Nabi SAW jelaskan apa? Man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah, wa man kashafa musliman kashafahullahu fid dunya wal akhirah, atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang menutup keaiban seseorang, maka Allah akan menutup keaibannya di dunia dan juga di akhirat. Dan barang siapa yang membuka keaiban seseorang, maka Allah akan buka keaibannya di dunia dan juga di akhirat. Dan Allah berfirman lagi, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Ini bagi orang yang apa? Bagi orang yang suka buat mengumpat, suka buat dosa, suka buat prasangka-prasangka. Ni dia. Apa dia? Sukakah kamu, kata Allah Ta'ala, sukakah salah satu daripada kamu semua memakan, ya, memakan apa para jemaah sekalian? Daging saudaranya yang telah mati. Ya. Suka tak kamu
maka kamu makan daging saudara maka tentulah kalian merasa fakarih tumu, maka tentulah kalian akan merasa jijik tentang perbuatan tersebut. Ya, jadi hukum dia bagaimana? Kita bila mengumpat hal orang, berarti kita makan daging dia, tapi dia telah meninggal. Ya, orang yang suka buat prasangka ni semua, dia makan daging orang tu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya. Jadi bagaimana jalan keluarnya? Allah Ta'ala menasihatkan kepada kita dengan Allah berfirman, wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Maksud bertakwa dia apa? Iaitu patuhlah pada Allah, taatlah pada Allah, kembalilah kepada Allah, taubatlah kepada Allah. Innallaha tawwabur rahim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha penerima taubat lagi Maha penyayang. Tengok, Allah sayang kita. Allah tak mahu menyeksa hamba-Nya, tapi itulah hamba-hamba manusia zaman sekarang ni apa? Suka minta apa? Minta kemurkaan dari Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah tak mahu. Ya, tengok. Innallaha, kata Allah sendiri memperjelaskan, innallaha tawwabur rahim. Sesungguhnya Allah maha menerima taubat dan maha penyayang. Allahu akbar. Awak dah buat salah, dah langgar perintah Allah Ta'ala pun, tapi bagaimana? Bila awak mendekatkan diri awak pada Allah Ta'ala, Allah sayang awak, Allah terima taubat awak. Tu dia. Sayyiduna Abdullah bin Mubarak radhiyallahu an berkata, andai aku ingin mengumpat seseorang, niscaya aku akan mengumpat kedua orang tuaku, kerana mereka berdua lebih berhak untuk mendapatkan pahala-pahala aku. Tu dia. Ya. Seseorang datang kepada Al-Imam Hasan Al-Basri. Siapa ini Imam Hasan Al-Basri para jemaah sekalian? Imam Hasan Al-Basri, Al-Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu an, merupakan salah seorang daripada pembesar tabi'in. Apa itu tabi'in para jemaah sekalian? Tabi'in adalah orang yang jumpa dengan sahabat tetapi tak jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau memperjelaskan apa? Seorang telah datang kepada Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu an dan mengkhabarkan bahawa si fulan telah mengumpat beliau. Maka Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu an datang kepada orang yang telah mengumpatinya seraya membawa satu bekas yang berisi makanan dan berkata, inilah hadiah untukmu, kerana aku mendengar bahawa kamu telah memberikan hadiah berupa pahalamu kepadaku. Berarti apa para jemaah sekalian? Kita ngumpat hal orang tu punya pahala kita dapat. Minta maaf, kita mengumpat hal orang, ya, pahala kita tu orang tu dapat, tapi kita apa? Dia punya dosa kita dapat. Kita Allahu akbar, la ilaha illallah. Tapi itulah zaman sekarang. Tengok. Berkata Al-Imam Abu Umamah radhiyallahu an, sesungguhnya seseorang hamba akan diberi kitab amalannya. Kitab amalan tu apa? Report book dia. Apa yang dia laksanakan di dunia, semuanya dicatat, ditulis pada hari kiamat. Dan akan terlihat di dalamnya pahala amalan-amalan tersebut. Dekat dalam kitab dia tu, semua kita ada kitab para jemaah sekalian. Semua kita ada kitab. Saya pun ada, semua manusia ada. Ya. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kata Allah Ta'ala. Kiraman katibin. Kiraman, dua orang yang mulia. Katibin, mereka tukang tulis. Malaikat yang di bahu kanan dan malaikat yang di bahu kiri. Dia dua makhluk Allah Ta'ala yang mulia. Mereka tukang tulis. Ya. Mereka mengetahui. Ya'lamun. Mereka mengetahui ma taf'alun, apa yang kamu semua buat. Jadi tak dapat kita nak lari daripada Allah Subhanahu wa taala.
dan akan terlihat di dalamnya pahala amalan-amalan tersebut, sedangkan dia tidak pernah merasa melakukannya selama di dunia. Maka dia bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, dari manakah pahala amalan-amalan ini?" Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, dia orang-orang yang dari orang-orang yang telah mengumpat kamu. Jadi riba hukumnya adalah haram kecuali pada 6 masalah, maka hukumnya boleh. Boleh mengumpat dengan 6. Sebagian ulama menjelaskan 6 masalah tersebut dengan apa? Dengan dijadikan satu potong syair. Al-qadhu laysa bi ghibatin fi sittatin mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa limudhirin fisqa wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fil izalati munkari. Apa artinya para jemaah sekalian? Artinya ialah mengumpat kekurangan orang lain bukanlah termasuk dalam kategori ghibah yang diharamkan pada 6 masalah. Iaitu 1, orang yang dizalimi. 2, orang yang menerangkan kepada orang lain. 3, orang yang memberikan peringatan pada orang lain. 4, orang yang menunjukkan kefasikannya. 5, orang yang menanyakan hukum. 6, orang yang meminta bantuan untuk menghilangkan kemungkaran. Inilah yang disebut dengan apa? Ribah para jemaah sekalian. Inilah yang disebut dengan ribah. Allahu akbar, la ilaha illallah. Tapi wa'ala kulli hal para jemaah sekalian, kita sama-sama berdoa kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala selamatkan kita daripada ghibah ini. Selamatkan kita, selamatkan ibadah puasa kita, daripada apa? Daripada kita melakukan perkara-perkara yang dapat merosakkan pahala puasa kita dan merosakkan puasa kita. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik para jemaah sekalian, selesai kita satu perkara daripada 3 perkara yang mana yang dapat membatalkan puasa dan yang dapat membatalkan pahala puasa dan tidak membatalkan puasa itu sendiri. Kita dah selesai 1 daripada 3. Yang kedua namimah dan yang ketiga adalah kizib. Insya-Allah nanti namimah dan kizib kita sambung minggu depan insya-Allah. Baik para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada sebahagian dari para jemaah sekalian ada dah tanya dah dengan saya dah, Ustaz, tahun ni Ustaz tak buat nisfu Syaban ke Ustaz? Jadi begini para jemaah sekalian, memang saya nak buat nisfu Syaban, yang mana kita sedia maklum, nisfu Syaban insya-Allah tak lama lagi, akan tak lama lagi. Hari ini sudah 12 Syaban, 13, 14, lagi 2 hari saja para jemaah sekalian, iaitu hari Ahad malam Senin insya-Allah. Hari Ahad malam Senin insya-Allah para jemaah sekalian, lagi 2 hari saja. 15 Syaban tu kan separuh daripada bulan Syaban kan, jadi bagaimana para jemaah sekalian, ada juga saya adakan nisfu Syaban, tetapi saya adakan secara online, tak dapat kita nak adakan secara secara seperti mana biasa kita adakan, kita dapat kumpul ramai-ramai, ibadah ramai-ramai, tapi tak dapat para jemaah sekalian. Maklumlah dalam keadaan Covid ni, kita sangat-sangat terbatas para jemaah sekalian. Baik, ada lagi yang tanya dengan saya, Ustaz, macam mana pengajian ini, bulan puasa kita teruskan ke tidak? Insya-Allah kita teruskan para jemaah sekalian. Bulan puasa kita akan teruskan, tapi pukul berapa kita akan teruskan? Begini, saya telah pun fikir-fikir, saya pun telah fikir-fikir, insya-Allah kita akan bulan puasa sepanjang bulan Ramadan. Sepanjang bulan Ramadan kita akan mulakan pengajian kita ini tiap-tiap hari jam 2 petang.
jam 2 petang insya-Allah para jemaah sekalian ya. Paling lambat kalau pukul 2 saya tak start pun, insya-Allah dalam 2 suku saya start nanti insya-Allah ya. Jadi sepanjang bulan Ramadan, saya ingatkan sekali lagi, pengajian Marhaban Ya Ramadan ya, kitab Marhaban Ya Ramadan kita akan mempelajarinya pada setiap hari tapi jam 2 petang insya-Allah ya. Jadi begitulah para jemaah sekalian. Terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian kerana sama-sama dapat hadir dalam pengajian ini. Mudah-mudahan apa saja yang kita belajar, mudah-mudahan dikurniakan berkat oleh Allah Subhanahu wa taala tentang pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyaratan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jasad wa si'atan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amana min al 'adhab wa nasiban min al jannah warzuqna an-nazara ila wajhikal karim ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih, wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.